yang sempena cuti sekolah ini, TV9 mengajak adik-adik menyertai peraduan 9 hari 9 animasi 9 alasan. Berikan alasan kenapa adik-adik perlu menonton TV9 semasa cuti sekolah ini. Sila berikan alasan berlainan daripada kami. Berikan alasan yang berlainan daripada di atas. Mesti nak tahu syarat-syarat penyertaan, kan? Syarat-syarat penyertaan seperti berikut. Alasan yang terbaik akan memenangi barangan eksklusif dari adik di sembilan. Jangan lupa hantarkan alasan adik-adik ke alamat berikut. Tarikh tutup penyertaan adalah 24 Ogos 2008. Jadi adik-adik, jangan lupa menonton 9 hari 9 animasi bersama Nick di 9. Assalamualaikum semua. Saksikan Tales of Wisdom, siri cerita-cerita pendek yang cukup menarik. Berkonsepkan pop-up book dan penuh dengan pengajaran. Setiap Isnin hingga Jumaat jam 2 petang. Hanya di TV9. Jangan lupa. Oh, Weller, we have very exciting news. Nick just engaged to his girlfriend, Judy Hopps, and we are going to the wedding at the Trinity Christian Center. Oh, hell no. I'm not going to their wedding at the Trinity Christian Center. They always arrest me and ground me whenever I'm bad, and they ruined all my plans. You are going if you like it or not. Thank you for coming. This... Assalamualaikum. Saya Umi. Jangan lupa saksikan siri animasi musical Umi Ceritalah Pada Kami yang ada banyak lagu-lagu menarik. Segala puji bagi Allah. Kisah-kisah tauladan serta adegan yang mencuitkan hati bermula 18 Januari setiap Sabtu jam 6 petang kini di TV9. Seterusnya dengan Mami Monster Biscuits.